Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Hari ini kita akan buat satu lagi tutorial berkenaan dengan pembangunan MCQ, Multiple Choice Question, melalui MIT App Inventor. Jadi seperti biasa, apa yang perlu kita lakukan adalah kita perlu create new project, pergi pada project, start new project dan namakannya sebagai quiz. MCQ App dan klik OK. Okey, kita akan buat 3 skrin tapi kita pergi kepada skrin yang pertama dulu. Pada skrin yang pertama ni adalah di mana kita kena letakkan label dan juga button. Ini skrin untuk ini adalah komponen untuk skrin yang pertama. Minta maaf, pada bahagian skrin ni kita ketengahkan dia, make it center. Teks untuk label kita tukar kepada quiz. Okey, ni page pengenalan. Teks untuk button kita tukar kepada start this. Okay. Okay, selesai untuk skrin yang pertama. Kita pergi kepada skrin yang kedua, tambah skrin. Okay. Okay, now kita dekat skrin yang kedua. Ini adalah di mana kita nak letak soalan dan juga jawapan kepada soalan kita. Letakkan label. Letakkan button. Saya nak tambah layout dulu. Tu kita letak button, ada 4 pilihan jawapan. Bila pilih table arrangement, kita boleh pilih letakkan 4 pilihan jawapan dekat sini. Akan ada 4 button lah. Okay. Tak satu lagi label yang akan tunjukkan respon jawapan sama ada betul ataupun salah. Dan satu lagi button yang bawa kepada next page. Okay. Untuk label ni, text for label 1, kita letakkan soalan kita. Apakah ibu negara Malaysia? Okay, ini kita letak jawapan yang betul lah. Kedua, jawapan yang salah. Okay, yang ketiga salah juga. 4 pilihan jawapan yang salah. Okay. Text for label 1 ni kita kosongkan. Okay, ini adalah respon kepada jawapan yang pengguna akan ataupun apa yang student akan klik. So kita kosongkan label ni, biarkan je macam tu. Nanti dekat programming baru kita letakkan apa yang akan keluar lah di bahagian respon. Text for button 5 ni kita letak next. Okay. Dan kita pilih visible ni kita uncheck. Bila kita nak pelajar, bila pelajar tekan jawapan yang betul baru button ni keluar. So for the time being kita make it invisible. So kita uncheck. Okay, itu dah selesai dengan skrin yang kedua. Pada skrin yang ketiga kita tambah satu lagi skrin. Skrin ketiga. Okay, mungkin pada skrin ketiga kita nak letakkan label juga 2 button. Tengahkan dia supaya nampak. Kat label ni kita tulis good job. Good job. Okay. Dan text for button 1 kita tulis do it again. Okay, dekat text for button 2 kita tulis quit. Ini akan keluar daripada application ni lah. Quit application. Okay. So, designer view dah siap untuk ketiga-tiga screen. Kita pergi kepada blocks dulu. Okay. Screen yang pertama, kita nak bila
pelajar ataupun pengguna klik pada button ni, dia akan pergi kepada skrin kedua. Jadi blok yang terlibat adalah kita pilih button. When button 1 click and then kita pergi control, kita minta open another screen kepada screen 2. Pastikan ianya betul. And then kita pergi kepada screen yang kedua. Screen yang kedua adalah di mana ada soalan dan juga pilihan jawapan yang ada. Jadi jawapan yang betul adalah button pertama. Bila pengguna klik pada button pertama akan keluar respon correct. Dan kalau dia klik lain daripada button pertama akan keluar respon wrong. Bila dia klik correct je baru akan keluar button next. Lagi dia klik button yang salah tak akan keluar button next. Jom kita buat dia punya block programming pula. So kita ada 5 button altogether. Berkata kita keluarkan semua event handler untuk setiap button. Button kedua. Tak bawah. Button ketiga. Button keempat. Dan button yang kelima. Apa yang kita nak aplikasi ni buat bila pengguna klik button pertama, itu jawapan yang betul, akan keluar label respon correct. Betul tak? So kita pilih label 2 set text. Set label 2 text 2. Akan keluar text. Pilih text. Correct. So jawapan yang lain still wrong lah. Kita Ctrl C, Ctrl V. Letak kepada pilihan jawapan yang lain wrong. Again, klik dekat situ. Ctrl C, Ctrl V. Wrong. Ctrl V. Wrong. Selain tu kita nak keluarkan warna di background perkataan correct ni. Kita pilih label juga. Label tu background color. Tu setkan dia kepada warna yang kita suka. Kalau correct, kita nak warna apa ya? Mana color? Ni color warna hijau lah. Hijau. Yang lain salah kita tak warna merah kan? Contohnya lah kita Ctrl C, Ctrl V. Tak sini bawah ni. Warna merah. Ctrl V. Bawah ni. Ctrl V lagi. Warna merah. Jadi apa lagi yang kita nak buat? Jangan lupa kita ada button 5, button next tu. Button 5 adalah button next kan? Kita nak bila dia jawab jawapan yang betul baru keluar button tu. Jadi kita pilih button 5 kan? Set button 5 visible. Button 5 visible. Logiknya kalau jawapan betul, logiknya kita pilih logic true. Kalau jawapan pilihan yang salah, false lah. Dia tak akan nampak. Visible, true, maksudnya button tu akan muncul. Kalau salah, false. Kita Ctrl C, Ctrl C, Ctrl V, letak kat button lain tapi kita pilih false. Ctrl V again, letak kat button 3, false. Ctrl V again, letak kat button 4, false. Right? So, satu pilihan jawapan yang betul je bila pengguna ataupun student jawab jawapan tu betul. Jadi, button 5 iaitu button next akan muncul, akan dipaparkan. Button 5 ni button next tadi kan? Button 5, when button 5 click, do. Kepada control, maksudnya dia akan open another screen. Pergi screen ke-3. Alright. So pastikan dia dah selesai, tak ada yang salah, tak ada show warning apa-apa. Kita pergi kepada screen 3. Screen 3 ada 2 button, do it again dengan quit. So pergi kepada block. Button yang pertama adalah do it again. Do it again, kita nak minta dia ulang semula buat soalan, jawab soalan, pergi kat control.
pergi kepada open screen 1 balik. Okay. Sekejap, saya refresh. Screen 3. Oh. Okay, dia pergi kepada open screen 1. Okay, tapi bukan screen 1 lah sebab sorry, dia akan pergi ke screen 1, betul. Dia akan pergi kepada screen 1. Okay, itu kalau button 1 klik. Okay, button 2 ni quit, maksud dia akan exit application. So button 2 dan button 2 klik, control, close application. Okay, alright. Okay, so tadi nampak ni ada warning, ada 2 warning. Sebenarnya kalau kita refresh, mungkin ada yang tadi saya terklik dekat button pilihan komponen ni dia ada juga dalam block programming. Jadi saya kena refresh banyak kali. Tapi tak apa, kalau kita run kan pun dia tak akan ada masalah. Cuma kalau nak pastikan ni tak ada, kita kena refresh lah. Okay, refresh. So far, ini okay. Ini. Sebab tadi saya terklik open another screen tu, dia tak muncul kat sini. Okay. Okay, macam biasa kita connect dan kita klik pada AI Companion. Alright, itu saja. Terima kasih.